So, untuk hari ini, tadi kita dah bercakap pasal overheat, kita dah cakap pasal bateri, kita juga dah cakap pasal tayar pancit, dan kita juga dah bercakap pasal macam mana, dekat highway mana, kalau korang dekat highway ni, korang boleh call siapa. Kalau korang dekat highway ni, korang boleh call siapa, okay? Sekarang ni, untuk yang last ni, kita nak bercakap pasal insurans lah, kan? Kalau lah korang macam, kereta korang ada insurans. So, korang boleh hantar kereta korang ataupun call bengkel kereta yang boleh deal insurans dengan korang, yang boleh bayar korang punya kerosakan kereta ke accident kereta ke dekat bengkel tu menggunakan insurans. Okay, korang pergi dekat bengkel yang boleh cover by insurans tu. Banyak kali dah ulang benda yang sama, kan? So bukan bengkel biasa-biasa tau, bukan bengkel yang kedai-kedai lot-lot tu, bukan. Ni bengkel pusat servis ataupun pusat kelengkapan kereta. Kalau nak tahu macam mana nak tahu bengkel yang mana ataupun yang mana boleh cover insurans, senang je. Takkan korang tak pernah pergi servis kereta, kan? Seorang korang sebanyaknya. So korang call je bengkel tu, korang call je tempat servis kereta korang tu, and then diorang akan macam dekat mana. Kalau korang dekat laluan tu, korang cakap lah korang dekat jalan tu ni. Kalau korang dekat laluan plus, korang cakap lah korang dekat laluan plus ni, and dia akan datang bawa tow truck tu, dan dia akan bawa tow truck kot, ataupun dia bawa dia akan hantar orang lah, and dia akan pick korang kat situ, and then korang boleh deal lah insurans dengan diorang. Okay, korang boleh deal sebab dia nak bayar kereta korang tu menggunakan insurans. Okay, so dalam banyak-banyak masalah ni, kan, paling penting sekali make sure kalau lah kereta korang tu breakdown ataupun korang dah dapat feeling-feeling yang kereta korang tu akan stop, korang bagi double signal. Firstly, korang kena buat double signal. So tak adalah orang akan langgar ke, orang akan put belakang korang ke, buat traffic jam lah kereta korang ke. So make sure buat double signal, okay? And kalau dah buat double signal tu, korang macam nak tengah tunggu mekanik ke apa ke, kan, korang boleh bagi isyarat tangan macam jalan je. Macam polis traffic selalu buat tu. So korang buat je isyarat tu agar tak menyebabkan kesesakan lalu lintas yang melampau. Sebab biasanya kalau kereta breakdown ni memang jam. Memang sangat-sangat jam. Zati pun, Zati naik kereta lah, kan, Zati tahulah, kan. Okay.